menarik hari ini. Perdana Menteri umum bantuan awal 50 juta kepada mangsa banjir. UMNO sifatkan cadangan ahli Parlimen Beruas sebagai tidak berpijak di bumi nyata. Daim Zainuddin akan saman individu kaitkan dirinya miliki kekayaan luar biasa. Ngakomeng beri bayangan tiada pilihan raya PBT dalam tempoh 4 tahun. Rakyat berhak tahu bagaimana kerajaan terdahulu belanja RM700 juta peruntukan publicity. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi Jumaat 29 Disember 2023. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Berita sepenuhnya. Sejurus selepas melawat mangsa banjir di Kelantan, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan bantuan awal sebanyak RM50 juta untuk mereka. Kesemua mangsa banjir ini akan menerima peruntukan RM1,000. Perdana Menteri berkata peruntukan daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA itu akan disalurkan terus kepada mangsa banjir. Menerusi peruntukan berkenaan, setiap keluarga akan menerima RM1,000 dan tambahan bantuan lain bergantung pada kerugian yang dialami mangsa banjir. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melawat PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA Lati. Sementara itu, Datuk Seri Anwar turut berterima kasih kepada semua pihak meliputi jentera kerajaan pusat dan kerajaan negeri yang membantu mangsa banjir. Beliau berkata kerjasama kedua-dua pihak ini akan menjadikan proses membantu mangsa banjir berjalan lancar demi keselesaan rakyat. UMNO bertegas menolak pelantikan pakar bukan Islam dalam jawatan kuasa mengkaji bidang kuasa Mahkamah Syariah, malah menyifatkan cadangan ahli Parlimen Beruas, Datuk Ngeh Koham itu sebagai tidak berpijak di bumi nyata. Setiausaha Agong UMNO, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki menjelaskan penegasan itu sejajar dengan Perlembagaan Persekutuan dan cadangan wakil rakyat DAP berkenaan hanya akan mencetuskan polemik tidak perlu dalam suasana harmoni rakyat pelbagai agama dan kaum selama ini. Tambahan pula katanya, Mahkamah Syariah dikhususkan kepada rakyat beragama Islam manakala proses menambah baik dan menaik tarafnya sejak UMNO menerajui kerajaan sebelum ini juga sentiasa dilaksanakan secara bertahap dan mengambil kira ruang lingkup kuasa dibenarkan Perlembagaan Persekutuan. Bahkan beliau menekankan sepanjang proses menaik taraf Mahkamah Syariah meliputi aspek pentadbiran, kompetensi, emolumen dan pengkajian hakim serta pegawai serta bentuk dan tahap hukuman diperuntukkan bawah kuasa mahkamah itu, ia tidak pernah sekali-kali mengambil maupun mencabuli hak warga bukan Islam. Ini juga sejajar peruntukan perkara 3 Perlembagaan Persekutuan dan kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja Melayu sebagai pemelihara serta pelindung kepada kesucian agama Islam sebagai agama persekutuan, pada masa sama mengiktiraf kebebasan agama-agama lain untuk diamalkan di negara ini. Katanya dalam satu kenyataan melalui Facebook, beliau iaitu kepercayaan dan keyakinan kepada Majlis Raja-Raja Melayu yang menentukan panel yang bakal menganggotai jawatan kuasa itu perlu diberikan. Sebelum ini, media melaporkan kerajaan disaran melantik pakar daripada masyarakat bukan Islam untuk membantu jawatan kuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri DUN untuk menggubal undang-undang Islam yang ditubuhkan pada awal bulan ini. Koham dipetik berkata, langkah itu bagi mengambil kira pandangan orang bukan Islam sebelum sebarang perubahan pada undang-undang dibuat. Mengulas lanjut, Ashraf Wajdi menekankan, tambahan pula sebarang hasil dapatan jawatan kuasa itu kelak pasti akan dibentangkan kepada Majlis Raja-Raja Melayu setelah diteliti segala aspek berkait perlembagaan. Bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin
bakal mengambil tindakan undang-undang ke atas individu yang mendakwa dan mengaitkan dirinya dan keluarga memiliki kekayaan luar biasa. Menurut Daim, dakwaan itu yang tidak berasas sudah dibincangkan bersama peguam beliau dan tindakan undang-undang yang sewajarnya akan diambil pada masa yang sesuai. Ahli perniagaan berusia 85 tahun itu sekeras-kerasnya menafikan beliau dan keluarganya terlibat dalam apa-apa aktiviti rasuah seperti yang didakwa oleh sesetengah pihak. Sebaliknya, beliau menyifatkan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM itu berbentuk political witch hunt atau kempen politik yang mensasarkan diri beliau dan keluarganya. Sehubungan itu, Daim turut mendakwa SPRM sebelum ini tidak pernah memaklumkan mengenai kesalahan yang didakwa berkait dengan diri beliau ataupun keluarganya, meskipun persoalan itu pernah dibangkitkan secara bertulis kepada Badan Penguatkuasaan Terbabit. Namun, Daim turut mendedahkan terdapat usaha untuk mencemarkan nama beliau dengan menyebarkan maklumat palsu dan sindiran tidak berasas terhadapnya. Daim turut mendakwa tindakan Azam membuat komen-komen bersifat prejudis secara terbuka mengenai dirinya sebagai tidak profesional dan mencurigakan memandangkan siasatan masih lagi berjalan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan memberi bayangan pilihan raya pihak berkuasa tempatan PBT tidak akan diadakan dalam tempoh 4 tahun akan datang, iaitu sehingga tamat tempoh penggal pentadbiran Kerajaan Madani. Ngakomeng menegaskan kementerian itu akan memfokuskan 7 agenda utama untuk digerakkan dengan berkesan sebagai teraju baharu. Katanya, negara baru sahaja pulih daripada pergolakan politik pada Julai lalu, pilihan raya negeri, dan kini adalah waktu untuk meredakan suhu politik dan memfokuskan kepada kerja-kerja yang memberi manfaat kepada rakyat. Mengulas lanjut, Komeng memberitahu perkara itu juga sudah dibincangkan bersama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa dan beliau konsisten dengan keputusannya. Katanya, pilihan raya PBT yang dimansuhkan kuat kuasanya sejak 1976 itu bukan keutamaan kepada KPKT. Baru-baru ini, dalam konvensyen DAP Wilayah Persekutuan, pengerusi DAP Wilayah Persekutuan Tan Kok Wai mencadangkan supaya mengembalikan pilihan raya PBT sebagai usaha bagi memperkukuh demokrasi di wilayah persekutuan. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil menegaskan rakyat berhak tahu bagaimana RM700 juta ringgit bagi iklan dan publicity dibelanjakan oleh dua kerajaan terdahulu. Menerusi ciapan di laman X, beliau memaklumkan perbelanjaan tersebut adalah sangat besar. Katanya, rakyat berhak tahu bagaimana RM700 juta ringgit telah dibelanja, sama ada semua direkod dengan baik atau jika ada sebarang perkara yang melanggar undang-undang. Sebelum ini, media melaporkan Kerajaan Persekutuan membelanjakan sehingga RM700 juta ringgit untuk kerja pengiklanan, promosi dan publicity bagi menghebahkan agenda kerajaan bagi tempoh 2020 hingga 2022. Perbelanjaan tersebut digunakan oleh dua pentadbiran terdahulu dalam menguar-uarkan pencapaian dan usaha kerajaan. Sekian sahaja untuk edisi hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia, menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.